Soalan seterusnya. Dalam jual beli tidak boleh jual najis. Bagaimana pula hukum jual baja bersumber najis? Oh, nak marah pagi tu semua. Nak terbalik tu. Tahan kau seorang. Baik. Dalam mazhab Syafi'i, mabek barang jualan dia tak boleh najis, tapi dia boleh mutan najis. Kita jual cakur, cakur tu bekas kena teh ayam. Tak apa, sebab basuh boleh tanggal. Yang tak bolehnya teh ayam timbang kilo. Faham tak? Nak jual diri najis tu tak boleh. Dalam mazhab lain boleh. Jadi kalau kita nak jual baja dalam mazhab Syafi'i, pendapat yang muktamaknya tak boleh jual kalau baja tu jenis najis. Tapi kalau tanah yang bercampur dengan najis, boleh jual. Tapi kalau najis betul-betul pure, tak boleh jual. Sebab tu barang jualan mesti tidak najis. Maka dalam mazhab Syafi'i, upah akad baja tu saja. Faham? Upah akad baja selori, jual mari, upah 500 ya. Faham tak? Jadi bukan akad jual beli, neh. Dengan jalan upah saja. Soalan seterusnya.